Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Amir Arifin bin Abdul Rahman. Pada hari ini, saya dan ahli kumpulan saya akan membentangkan mengenai isu pencemaran Sungai Kelang. Sungai Kelang merupakan salah satu sungai utama di Malaysia yang mengalir melalui negeri Selangor dan ibu negara kita Kuala Lumpur. Sungai ini bermula dari Banjaran Titiwangsa dan mengalir sepanjang kira-kira 120 km sebelum bermuara ke Selat Melaka. Sungai Kelang memainkan pelbagai peranan penting yang menyumbang kepada kesejahteraan penduduk dan pembangunan kawasan sekitarnya. Pertama, Sungai Kelang adalah sumber yang sangat penting bagi penduduk di Lembah Kelang. Air sungai ini digunakan untuk keperluan harian termasuk bekalan air minuman pertanian dan industri. Pengurusan air yang baik adalah kritikal untuk memastikan kualiti dan kuantiti air yang mencukup bagi keperluan masa kini dan masa hadapan. Dengan urbanisasi yang pesat di Lembah Kelang, Sungai Kelang memainkan peranan utama dalam pengurusan banjir. Projek-projek tempatan banjir dan pengurusan sungai dijalankan untuk mengurangkan banjir yang boleh menyebabkan kerugian harta benda dan nyawa. Sungai Kelang menawarkan pelbagai aktiviti rekreasi seperti memancing, berperahu dan berjalan-jalan di tepi sungai. Pembangunan taman-taman tepi sungai dan usaha pemuliharaan menjadi sungai ini lebih menarik sebagai destinasi pelancongan. Sekaligus menyumbang kepada ekonomi tempatan. Akhir sekali, Sungai Kelang menjadi simbol penting dalam usaha meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai kepentingan pemuliharaan alam sekitar. Pelbagai program pendidikan dan kempen kesedaran dijalankan untuk mendidik masyarakat tentang pentingnya menjaga kebersihan dan kelestarian sungai. Assalamualaikum, saya Faris Bagari, dalam perbentangan saya, fokus utama akan diberikan kepada permasalahan yang telah lama mengganggu iaitu pencemaran sungai Kelang yang pertama akibat daripada aktiviti-aktiviti bandar sisa industri air sisa domestik, sisa pembandaran pakisan tanah dan larian air ribut daripada infrastruktur bandar semuanya menyumbang kepada pencemaran ini Sisa berbahaya dan bahan kimia daripada industri mencemarkan air Manakala sampah dan air sisa domestik memburukkan keadaan dengan menambahkan bahan pencemar organik dan bukan organik. Akisan tanah akibat pembangunan mengakibatkan pemendapan yang mengganggu ekosistem sungai. Seterusnya, semaruh sungai kilang akibat tapak pembinaan adalah masalah serius yang mempengaruhi kualiti air dan ekosistem sungai. Beberapa contoh spesifik pencemaran yang disebabkan oleh aktiviti pembinaan di sepanjang Sungai Kelang ialah Terdapat kerja-kerja pembinaan berhampiran di lokasi tersebut Melibatkan penanaman cerucuk dengan kedalaman 40 meter di empat lokasi tapak kerja-kerja pembinaan yang dikenal pasti terletak di Jalan Yap Kwan Seng dan di dua lokasi berbeza di Jalan Ampang iaitu Persiaran Kerja Sisi dan lorong kuda yang menyebabkan sungai Kelang bertukar warna menjadi kemerah-merahan. Terusnya, antara punca pencemaran daripada tapak pembinaan ini ialah kerja-kerja pembinaan EKVE sebagai punca air keruh di Sungai Kelang di sekitar kawasan ibu kota termasuk projek sungai Nadi Kehidupan ia mendapati air keruh mula mengalir dari Sungai Ampang, Hutan Liput Ampang Selangor berhampiran itik loji rawatan air ampang sebelum mengalir masuk ke Sungai Kelang. Disebabkan pembukaan tanah yang tidak terkawal. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Zubir bin Zailani. Pencemaran di Sungai Kelang merupakan satu isu yang besar dengan kesan terjangkau ke tahap antarabangsa. Terdapat pelbagai faktor permasalahan yang menyebabkan punca pencemaran Sungai Kelang tersebut. Masalah pencemaran sungai ini berpunca daripada aktiviti-aktiviti bandar -aktiviti dan perindustrian, tapak pembinaan, sistem kumbahan yang bermasalah ataupun tidak diselenggara ataupun tidak bersistematik dan faktor utama yang mendorong adalah sikap manusia. Aktiviti pembangunan daripada empangan Kelang sehinggalah ke pelabuhan Kelang sepanjang 120 km Terdapat beratus perumahan, lot kedai, pusat pendidikan, rumah ibadat, pusat rekreasi dan jalan raya yang dibina berhampiran dengan Sungai Klang Infrastruktur yang dibina berhampiran dengan Sungai Klang ni secara tidak langsung menyebabkan pencemaran dan hakisan kepada sungai Antara infrastruktur yang dibangunkan berhampiran Sungai Klang adalah flyover yang berhampiran dengan Balai Bomba Keramat stesen LRT Masjid Jamek dan Plaza Toll Kramat yang dibina di atas Sungai Klang. Sistem kumbahan bermasalah. Kajian daripada International Conference of Environment Forensics 2015 mendapati bahawa pelbagai jenis bahan pencemaran dikesan di Sungai Klang termasuk unsur-unsur logam sebatian organik dan mikroplastik Bahan pencemar ini semestinya disebabkan oleh sistem kumbahan bermasalah yang tidak diselenggara ataupun tidak sistematik di bangunan ataupun infrastruktur yang dibina berhampiran dengan sungai Kelang. Masalah pembuangan sampah domestik terutamanya plastik merupakan isu ketara dengan kajian menunjukkan sungai Kelang merupakan sungai-sungai yang paling banyak menyalurkan sampah domestik ke lautan di tahap global sikap manusia yang sambil lewa membuang bahan buangan seperti plastik, bekas makanan, sisa domestik, sisa dari kilang dan bahan buangan lain ke dalam longkang ataupun terus ke sungai menjadikan sungai Klang tercemar. Hai Assalamualaikum, saya Emilia. Dalam video ringkas ini saya akan menyatakan empat kesan permasalahan pencemaran air yang berlaku di Sungai Klang. Yang pertama, menjejaskan kesihatan manusia. Air merupakan salah satu sumber asasi kehidupan manusia. Air sangat banyak digunakan dalam kehidupan. Dalam arti kata lain, manusia mungkin tidak mampu hidup tanpa air. Memetik laporan sinar harian, kajian berdasarkan cap jari molekul mampu membuktikan bahawa sumber utama hidrokarbon aromatik polislik di Sungai Kelang berasal daripada minak motor terpakai menjadikannya sungai paling tercemar dengan sisa minyak. Ini kerana sungai Kelang terdedah kepada pelbagai sumber yang menyusut daripada air larian bandar. Apabila berlaku pencemaran air di sungai ini, maka kualiti air akan terjejas lalu memberi impak yang buruk terhadap ekosistem sungai dan kehidupan manusia. Manusia akan mula terinfeksi dengan jangkitan penyakit berbahaya jika mereka menggunakan atau meminum sumber air yang tercemar. Antaranya ialah penyakit cerit berit, rotavirus, kolera, typhoid, kanser dan sebagainya. Gejala termasuklah dehidrasi, kekurangan zat makanan yang teruk dan merosakkan pertumbuhan mental kanak-kanak. Malahan ada juga yang menyebabkan kematian. Kesan yang kedua adalah mendedaskan keindahan alam. Sungai Kelang merupakan salah satu keindahan bumi yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ia merupakan salah satu amanah daripada Allah kepada manusia untuk menjaga keindahannya Namun sayang sekali, sungai kilang pada hari ini sangat tercemar Disebabkan oleh tangan manusia itu sendiri Sehinggakan, seekor cacing pun tidak dapat bertahan hidup di situ Allah berfirman dalam surah Al-Qasas ayat 77 Yang bermaksud, dan janganlah engkau melakukan kerusakan di muka bumi Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang berbuat kerusakan apa sahaja bentuk kerosakan di atas muka bumi ini, ia termasuk dalam perkara yang dilarang oleh Allah dan dibenci olehnya. Tambahan pula, kita sebagai individu muslim sudah semestinya wajib mentaati arahannya dan menjauhi larangannya. Maka dengan itu, hendaklah kita saling menjaga kelestarian Sungai Kelang ini kerana ia adalah salah satu nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kesan yang ketiga adalah peningkatan kejadian banjir. Pencemaran air di Sungai Kelang telah menyebabkan sistem pengaliran air di sebahagian kawasan sungai terjejas. Memetik petikan berita daripada Astro Awani pada 3 Oktober 2018 selasa telah berlakunya banjir kilat disebabkan oleh paras air Sungai Kelang yang didapati amat tinggi sehingga tidak dapat melalui sistem perparitan sedia ada telah menyebabkan air melimpah di kawasan Lebuh Raya Damansara Pucung LDP. Hal ini berlaku disebabkan oleh limpahan banjir lumpur akibat kerja-kerja pembinaan berhampiran persimpangan Bandar Puteri oleh pihak pemaju yang mengalir ke laluan utama LDP. Antara faktor lain adalah disebabkan oleh pengumpulan sampah sarap yang dibuang di kawasan Sungai Kelang menyebabkan segenitir kawasan perairan di situ menjadi tersumbat dan kotor. Apabila berlakunya banjir, ia memberi impak yang negatif terhadap kehidupan masyarakat yang terjejas dan ekonomi negara. Kesan daripada banjir telah mengakibatkan berlakunya kerosakan infrastruktur perumahan dan lain-lain. Malahan, kerajaan juga perlu mengeluarkan modal luar ringgit yang banyak untuk memberi bantuan kemanusiaan terhadap mangsa-mangsa banjir. Kesan yang terakhir ialah menjejaskan pendapatan nelayan. Pencemaran kualiti air di Sungai Kilang boleh menyebabkan kemusnahan ekosistem aquaculture? Hidupan-hidupan ini akan mengalami keracunan berpunca daripada sisa-sisa toksin ataupun bahan-bahan kimia yang dialirkan ke kawasan sungai oleh segelintir manusia yang tidak bertanggungjawab. Hal ini boleh menyebabkan berlakunya kekurangan sumber hidupan akuatik seperti ikan, udang dan lain-lain. Maka dengan itu, pencemaran Sungai Kelang juga mungkin memberi kesan yang buruk kepada para nelayan untuk mencari rezeki di kawasan perairan. Sebagai contoh, saya mengambil sedikit petikan daripada Bulletin TV3 pada 9 Jun 2023 yang berjudul Bahan Kimia di Kuatiri Punca Ikan Mati di sekitar kawasan Sungai Kelang. Ribuan bangkai ikan ditemui terapung dan terdampar di sekitar kawasan Sungai Pulau, Sungai Cik Wang, dan sungai keramat sejak petang semalam kematian sumber makanan itu berkemungkinan berpunca daripada kesan limpahan pancuran air ketika proses memadamkan kebakaran di pelabuhan kelang yang berlaku awal pagi Khamis lalu sehingga mengalirkan bahan kimia ke laut ia menjadi satu cabaran yang besar buat para nelayan untuk mencari rezeki akibat daripada kecuaian manusia sendiri Terima kasih kepada sahabat saya yang telah membentangkan isu yang dibangkitkan iaitu pencemaran Sungai Kelang. Setelah kita memahami faktor yang menyumbang dan kesan pencemaran Sungai Kelang, seterusnya saya, Rosmaya Miti Mamak Yahya, akan menyambung pembentangan untuk menyatakan penyelesaian yang telah dilakukan dalam isu pencemaran Sungai Kelang. Bermula pada tahun 2019, pihak Kerajaan Selangor mula melaksanakan langkah untuk mengekang sampah yang keluar dari Selat Melaka. Pihak Kerajaan Selangor melalui Selangor Maritime Gateway telah bekerjasama dengan syarikat daripada Belanda bernama The Ocean Cleanup, sejenis kapal khas iaitu The Interceptor telah digunakan bagi mengumpul sampah di Sungai Kelang. Topi Keledar beg tangan, botol plastik merupakan antara sampah yang telah berjaya dikutip oleh Interceptor 002. Menurut pengasas dan ketua pegawai eksekutif The Ocean Cleanup, Boyan Slat, Interceptor merupakan satu teknologi yang dibangunkan yang mampu mengutip sampah terapung dalam tempoh sebulan sebanyak 30 tan metrik sampah telah berjaya dikutip. Setakat 2021, Projek ini berjaya mencatatkan pengurangan aliran sampah terkeluar ke Selat Melaka kira-kira 27%. Pada tahun 2022, Selangor Maritime Gateway telah menerima sebuah lagi kapal iaitu Interceptor 005. Exco Infrastruktur dan Pertanian Negeri Selangor iaitu IR Aizam Hashim berkata, dengan kehadiran Interceptor 002 dan 005 ini, Sungai Kelang yang sebelum ini berada di tahap perkotoran tertinggi iaitu tahap 5 telah turun ke tahap ketiga. Dari sudut kualiti air pula, kualiti air di Sungai Kelang semakin meningkat dengan peningkatan sebanyak 48%. Bagi pengarah urusan Selangor Maritim Gateway pula, Saiful Azman Nordin. Matlamat utama usaha ini dijalankan itu adalah untuk memberikan pendidikan dan kesedaran kepada masyarakat bahawa pentingnya penjagaan sungai ini. Memetik kata-kata beliau, sungai tidak menghasilkan sampah sampah itu datang daripada kita. Sepatutnya, sungai tiada sampah. Kita sebenarnya menghabiskan duit dan tenaga untuk membersihkan kerosakan yang kita sendiri buat. Program pembersihan yang dijalankan oleh Selangor Maritime Gateway adalah kerjasama dengan Persatuan Nelayan, Agensi Kerajaan, Friends of Red River dan yang Mulia Tengku Zatasha yang mana merupakan Puteri Cita Selangor dan The Ocean Cleanup, Selangor Maritime Gateway turut membuat publicity bagi meluaskan lagi kesedaran ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Wan Julaiqah Huda dan kini tibalah kira-kiraan saya yang akan memberitahu tentang kesimpulan di atas penerangan yang telah diberikan oleh rakan-rakan saya. Umum sedia maklum akan kepentingan Sungai Kelang yang mempunyai pelbagai manfaat terhadap negara bahkan ia juga adalah salah satu medium penting bagi mengelakkan masalah banjir yang lebih teruk berlaku di negara kita. Hal ini dapat dilihat menerusi penulisan kepentingan Sungai Kelang yang telah dijelaskan di dalam pendahuluan sebentar tadi. Pencemaran Sungai Kelang adalah disebabkan sikap acuh dan tak acuh sesetengah pihak di dalam usaha penjagaannya. Tindakan undang-undang yang keras adalah perlu di dalam usaha untuk menjaganya bagi kepentingan negara dan generasi akan datang. Sebagaimana yang telah dinyatakan sebelum ini, pencemaran Sungai Kelang juga adalah disebabkan oleh kegiatan manusia dan bukannya bermula daripada proses semula jadi. Pencemaran ini juga bukan sahaja memberi kesan kepada negara, bahkan akan menjejaskan tanaman dan juga ekosistem semula jadi negara kita. Seterusnya, ianya akan mengancam nyawa masyarakat sejagat manusia seharusnya kembali kepada agama di mana kesemua agama amat menitik beratkan akan kepentingan menjaga alam sekitar. Islam adalah agama yang paling sesuai untuk dijadikan contoh kerana agama Islam amatlah menuntut agar umatnya menjaga bukan sahaja diri, malah juga orang sekeliling dan juga negara. Peranan yang telah diterapkan sejak dahulu kala amatlah sesuai bagi dijadikan panduan bagi semua masyarakat untuk berganding bahu dalam mengatasi krisis pencemaran di dalam Sungai Kelang. Di dalam penulisan kami semua kali ini, sudah terang lagi lah bersuluh bahawa pencemaran Sungai Kelang akan membawa seribu satu kemudaratan kepada masyarakat dan juga negara. Isu ini juga telah lama berlaku dari tahun ke tahun dan penyelesaiannya memerlukan kesedaran bersama oleh pelbagai pihak. Justeru itu, pihak yang berwajib di dalam menjaga Sungai Kelang haruslah bertegas di dalam usaha mereka untuk mengelakkan pencemaran ini berlaku kerana ianya dilihat semakin meruncing.